Itu adalah negara Laos dan sungai ini merupakan sepadan antarabangsa antara negara Laos dan negara Thai. Terdapat jambatan buluh yang menyeberangi sungai ini, namun sempadan ini hanya boleh dilalui oleh rakyat Laos dan rakyat Thai sahaja dengan menggunakan border pass. Kami ada bertanya untuk minta izin daripada pegawai tentera Thai yang bertugas di sini untuk melintas dan dapat kebenaran untuk guna jambatan. Cuma kami tak boleh masuk lebih jauh dari pondok checkpoint tentera di sebelah negara Laos. Kami tak lintas pun sungai ni saja nak elak sebarang masalah yang tak diingini. Saya amati suasana di sekitar dan melihat cara hidup penduduk kedua-dua negara sewaktu mereka melakukan rutin-rutin harian di sini. Sangat rileks dan tidak tergesa-gesa. Mereka juga sangat mudah untuk senyum pada orang asing seperti kami. Kebetulan saya ternampak pam petrol layan diri di Pekan Nahiau ni. Dah lama saya nak cuba pam petrol layan diri ni. Saja cuba isi 200 baht saja. Sangat mahal. Kira-kira 20% lebih tinggi dari harga biasa untuk seliter. Bila kembali bergerak berdua saja ni, kami lebih bebas dengan jadual masa ride. Jarak perjalanan harian pun semakin pendek. Contohnya seperti waktu ni saya berhenti bila ternampak kelibat lori dari negara Laos di seberang sungai. Tersenyum saya dibuatnya apabila memikirkan yang baru saja minggu lepas kami melalui pengalaman seperti itu, di mana kami terpaksa makan debu bila berada di belakang lori-lori ni. Kadang-kadang perkara kecil seperti jalan berturap ni kita selalu ambil ringan. Dan hanya bila kita dah alami kesukaran melalui jalan yang tidak berturap, baru kita akan sedar nikmatnya ada jalan yang elok. Jalan yang kami guna ni adalah jalan dari Pekan Nahiau menuju ke Bandar Chiang Kan. Disebabkan keadaan geografi jalan yang hampir dengan sempadan Thai dan Laos, laluan ini juga mempunyai pintu sepadan antarabangsa Ban Na Kraseng yang menghubungkan wilayah Xayaburi di Laos. Kami singgah sebentar, ambil beberapa gambar kenangan tanda hadir. Perjalanan kemudiannya diteruskan ke Skywalk Chiang Kan yang terletak kira-kira 20 km dari hotel tempat kami akan bermalam. Kami dikenakan bayaran sebanyak 60 baht seorang untuk naik ke Skywalk. Bayaran ini juga adalah termasuk dengan return transport serta sarung kasut yang tidak perlu dipulangkan. Jarak perjalanan dari parking ke Skywalk agak pendek, kira-kira selama 5 minit sahaja.
Dari atas platform Skywalk ni kita akan dapat melihat pemandangan Sungai Kong ataupun Sungai Mekong yang juga merupakan sepadan antarabangsa antara negara Laos dan negara Thai. Pada waktu musim sejuk dan kering seperti sekarang ni, keadaan sungai agak tenang dengan warna yang agak kehijauan. Walaupun realitinya sungai ini bermula dari tanah tinggi di Himalaya yang sangat jauh, dalam 2000 km untuk sampai ke sini. Terasa kagum juga bila memikirkan bahawa air sungai ini bermula dari air glasier yang cair dari panjaran Himalaya. Kalau datang pada waktu pagi, kita juga akan dapat melihat kabus nipis di beberapa bahagian permukaan sungai. Bila saya Google gambar tempat ni pada waktu pagi, memang agak cantik pemandangan di Skywalk Siang Kan ni. Kami habiskan masa selama lebih kurang sejam setengah sahaja di sini kerana keadaan semakin petang dan kami perlu ke hotel sebelum hari gelap. Perjalanan diteruskan ke Chiang Kan yang akan mengambil masa kira-kira 30 hingga 40 minit. Kami sempat sampai di hotel sebelum hari gelap. Walk-in seperti biasa kerana kami ingin lihat dan pilih lokasi hotel yang berdekatan dengan sungai. Night Walk Street Market adalah tarikan utama untuk pelancong yang datang ke Chiang Kan. Bagi saya, ianya nampak sangat berseni dan chill, walaupun kebanyakan bangunan-bangunan kedai di sini adalah bangunan asal yang sudah lama dibina. Nampak sangat nostalgia. Night Walk Market ini dibuka pada setiap hari, namun pada hari biasa ianya mungkin ditutup agak awal, kira-kira jam 9 atau 10 malam. Dari Chiang Kan kami bergerak menuju ke Phu Pha yang berjarak kira-kira 70 km. Untuk ke sini kami akan merentas melalui Bandar Lae, kemudian detour dari jalan utama ke jalan secondary untuk ke Phu Pha.
Sewaktu hampir sampai di Pupapo, saya ambil keputusan untuk tinjau keadaan jalan dahulu, memandangkan keadaan jalan berbukit yang tidak berturap. Nampaknya keadaan jalan agak berbukit, tapi boleh dilalui. Cuma bila sampai di viewpoint, rupa-rupanya kenderaan persendirian tidak dibenarkan naik. Kami kena sewa itak untuk naik ke sini. Ada papan tanda amaran diletakkan sebenarnya, tapi saya tak boleh baca. Sampai atas baru ditegur, jadi saya patah balik. Dalam perjalanan turun, kami terserempak dengan satu pasangan rider dari Royal yang juga ingin naik. Kami bertukar sapa dan berbincang untuk berkongsi bayaran itak, iaitu sebanyak 40 baht seorang. Elok juga dapat naik itak ni. Baru pertama kali bagi saya. Itak ni adalah enjin Kubota yang selalunya digunakan untuk sawah padi, tapi telah diubah suai untuk digunakan sebagai pengangkutan untuk pelancong. Kami diberitahu oleh pemandu itak bahawa terdapat 3 checkpoint di sini, yang tiap-tiap satunya mempunyai pemandangan Pupapo yang sedikit berbeza antara satu sama lain. Akhirnya kami sampai di checkpoint yang pertama. Ini adalah tempat yang saya sampai dengan motosikal semasa meninjau keadaan jalan awal-awal tadi. Kami dapat melihat pemandangan pertama Pupapo dengan jelas pada waktu ini. Tapi kami tak singgah lama pun, hanya sekadar ambil beberapa gambar sahaja. Setelah lebih kurang 5 minit perjalanan, kami tiba di checkpoint kedua. Seperti tadi, kami tak mengambil masa yang lama di sini, sekadar 5 minit sahaja untuk ambil gambar. Untuk checkpoint yang ketiga ni, kami kena trekking sedikit sejauh lebih kurang 300 meter. Di checkpoint ketiga ni, kita akan nampak pemandangan seluruh gunung dan lembah kerana ini adalah aras yang paling tinggi. Pupapo juga popular dengan gelaran Gunung Fuji negara Thai oleh kerana bentuk kon gunung yang agak simetri, sama seperti Gunung Fuji di negara Jepun. Sewaktu kembali di stesen itak, pasangan rider ni ada bertanya ke mana tujuan kami selepas ini. Saya dengan yakinnya memberitahu bahawa kami akan menuju ke Pechabun sejauh 230 km yang hanya akan mengambil masa lebih kurang 3 jam. Tapi saya terlupa untuk mengambil kira keadaan masa pada waktu sekarang yang sudah petang. Setelah mendengar rancangan saya, mereka menasihatkan kami supaya tidak meneruskan perjalanan ke Pechabun kerana kami akan melalui Taman Negara Namnau yang agak terkenal dengan gajah liar keluar ke jalan raya pada waktu malam. Mereka risau kami akan terserempak dengan gajah-gajah liar nanti. Pada masa yang sama juga, saya bertanyakan ke mana tujuan mereka pula selepas ini. Tak disangka-sangka bila mereka memberitahu tempat yang akan mereka tuju adalah salah satu tempat yang saya teringin untuk pergi. Jadi saya tanya kalau saya boleh ikut sekali. Alhamdulillah, mereka tidak keberatan untuk bawa kami ke destinasi berikutnya, iaitu Pupaman di wilayah Konkan. Sebelum ni saya tak tahu apa nama tempat ni waktu mula-mula saya lihat video mengenai tempat ni di internet.
Ipoh Paman terkenal dengan sebuah gua kelawar di mana kelawar-kelawar akan keluar dari gua pada waktu senja untuk mencari makanan. Agak susah saya nak gambarkan keadaan pada waktu ini. Sangat tenang dan sunyi. Pertunjukan kelawar ni berlangsung selama lebih kurang setengah jam. This you guys can eat coconut sugar. Untuk makan malam pada hari ini, sahabat baru kami May dan Rujira bertanya apa kebiasaannya kami sebagai orang Islam jika tiada restoran halal. Kami jawab di kedai 7 ada jual makanan segera yang halal. Mungkin mereka agak kasihan dengan kami, jadi mereka tawar diri untuk masak makan malam, di mana kami cuma perlu beli bahan-bahan basah halal seperti ayam, ikan dan udang. Tambahan pula, pemilik resort ni ada menyediakan dapur untuk digunakan oleh tetamu yang ingin memasak. Tak disangka-sangka mereka bermurah hati untuk bayar semua harga bahan-bahan basah tadi. Kami cuma perlu bayar untuk nasi putih segera dan minuman yang dijual di 7-Eleven. This is from big factory and it's from small factory and it's a local. Like wudu. Like wudu. Wudu may not be the same. They can try only in You can use raw of olive. Can. I think the taste when the olive ready, I think the taste like raw of olive. Tengoklah macam-macam hidangan mereka masak untuk kami pada malam ni. Somtam original dari Isan pun ada. And you guys are very kind. Untuk sarapan pagi pula akan disediakan oleh pemilik resort. Dan dengan bantuan saudara May dan saudari Rujira untuk komunikasi, beliau akan menyediakan sarapan vegetarian pada pagi nanti. Who
Saudara May juga ada buat nasi goreng sebagai bekal untuk kami sepanjang perjalanan ke Pechabun pada hari ini. Jadi kami tak perlu berhenti singgah makan tengah hari di kedai 7-Eleven lagi. Saya sangat-sangat berterima kasih dengan layanan mereka berdua. Orang-orang yang baik hati. Alhamdulillah.